<applause> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء ومن تبعهم بصدق واقتفى إلى يوم الوقوف بين يدي الملك الأعلى الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد في الآخرة والأولى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أغننا بالعلم وزيننا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير وابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Kita masih sambung di dalam kuliah uh, sirah dan syama'il Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita masih bincang sama-sama mengenai atau tentang perang Badar Al-Kubra atau ghazwah Badar Al-Kubra. Dan uh, hari ini insya-Allah siri yang ke-22 tintan ghazwah badar طيب kita cerita semalam tintan wafatnya sayyidatina ruqayyah anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan istri sayyidina Uthman bin affan juga berkahwinan sayyidina Uthman dengan sayyidatina umm kulthum juga bagaimana orang munafik menyebarkan berita fitnah Tintan Rasulullah dan sahabat ketika khabar gembira telah sampai kepada Al-Madinah Al-Munawarah. Hari ini kita akan sambung juga mencerita tentang kejadian-kejadian yang terjadi selepas selesai berang badar. Biasa selepas selesai berang akan ada harta tertinggal daripada tentera yang kalah. Maka harta itu seperti bedang atau emas atau cincin yang mereka pakai atau baju atau duit sebagainya. Kuda, uh, onta, apa-apa yang mereka bawa sekali waktu berang. Bekara itu namanya ghanimah. Bekara itu namanya ghanimah. Dan ghanimah itu di dalam syariat-syariat sebelum Nabi Muhammad SAW tidak halal syariah ghanimah itu hatta yani di zaman dahulu, syariah-syariah dahulu mereka jihad, mereka berang tetapi ghanimah tidak boleh mereka memakai atau ambil. Tapi Nabi Muhammad SAW dan umatnya dibenarkan oleh Allah untuk mengambil ghanimah itu. Ghanimah itu menjadi halal untuk Rasulullah dan umatnya. Oleh itu, ini termasuk antara khususiyah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi uh, khabar umum kepada sahabat semua siapa-siapa yang dapat bunuh satu orang kafir maka dia yang lebih berhak untuk mengambil apa-apa yang ada bersama orang itu yang dibunuh ha, maka orang yang bunuh Abu Jahal dialah yang akan ambil harta Abu Jahal semua Siapa-siapa yang bunuh Umayyah, dia ambil harta dia. Siapa-siapa yang bunuh Utbah, dia ambil harta dia. Macam tu. Dia berang badan. Uh, kemudian, ada harta yang lipih. Yang bukan kerana uh, harta orang yang dibunuh. Bahkan harta yang lipih. Ghanimah yang tertinggal daripada orang yang lari. Daripada orang Quraisy. Iaitu jumlahnya 150 unta dan 10 kuda juga beberapa baju dan barang-barang yang lain maka Nabi sallallahu alaihi wasallam membahagikan perkara itu dengan sama dengan adil kepada sahabat semua yang hadir di pasar dan siapa-siapa yang mencari surah yang mencari yang menceritakan tentang perang badar juga ghanimah di perang badar sebagainya uh, hendaklah ia membaca tafsir surah al-anfal uh, surah al-anfal ini dia mencerita tentang perang badar bagaimana ghanimah dibahagikan juga tentang perang badar semua uh, di dalam surah al-anfal surah al-anfal ini dia turun untuk menjelaskan cuma hukum hakam yang khas di di Perang Badar. Wa hakada. Wa hiya awwal ghanimah fil Islam. Ah, kan ghanimah yang Rasulullah dan sahabat dapatkan dari Badar Badar, dialah ghanimah yang pertama di dalam Islam. Ghanimah yang pertama di dalam Islam iaitu ghanimah yang uh, dapat daripada perang badar. Wah, keadaan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi bahagian juga daripada ghanimah kepada beberapa sahabat yang tak dapat hadir berambadar tapi mereka dikira juga daripada ahli badar. Yani mereka badriyin. Sahabat yang hadir di berambadar, gelarannya badri. Macam ada sahabat muhajirin, ada ansar. Sahabat yang hadir di berambadar, gelarannya badri. Mereka semua, gelaran mereka al-badriyin. يعني ين حاضر بدر البدري يعني الحاضر برمبدر أه سبرتي سيدنا عثمان بن عفان عثمان بن عفان مولى مولى بن بدر تبي رسول الله صلى الله عليه وسلم ينسره dia دودو دي المدينه أه جاك اشتريك مو ينسدن سكي سيدتنا رقيه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم Juga antara Sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang dapat bahagian daripada Ghanimah badar, Ganima Beram badar. walaupun dia tak hadir di Beram badar, dia ada di Al Madinah iaitu Abu Lubabah, Abu Lubabah atau Aba Lubabah. Kenapa Aba Lubabah dapat bahagian daripada Beram badar? kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang melantikkan Aba Lubabah sebagai pengganti pengganti di Al-Madinah ganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia wakil dia menjaga Al-Madinah ketika Rasulullah di luar Madinah maka kerana itu uh, Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam kira kan Rasulullah kira lah Abu Lubabah itu sebahagian daripada orang badar, badri juga. Aywa. Juga antara sahabat itu yang dapat bahagian daripada ghanimah orang badar. Tapi dia tak hadir orang badar yaitu Asim bin Adi radhiyallahu anhu. Sahabat Nabi SAW yang bernama Asim bin Adi. Kenapa Asim bin Adi ini tak ikut badar tapi dikira daripada ahli badar? Kerana, kerana Rasulullah SAW yang memberi tugas kepada Asim ini untuk menjaga untuk menjaga ahli Quba dan ahli Al-Aliyah. Ada satu kawasan di Al-Madinah namanya Quba, juga ada satu kawasan namanya Al-Aliyah. Dua-dua kawasan itu atau dua-dua daerah itu uh, dijaga oleh Asim bin Adi sebagai pengganti atau wakil rasmi diwakil rasmi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Juga antara sahabat Nabi sallallahu yang dapat bahagian daripada ghanimah Badar walaupun mereka tak dapat hadir di perang Badar yaitu sahabat yang dihantar oleh Rasulullah SAW untuk intai dan mencari khabar tentang orang Quraisy. Ketika Rasulullah SAW dikat daripada Badar-Badar, Rasulullah suruh dua sahabat. Talha bin Ubaidillah dan Sa'id bin Zaid. Dua-dua sahabat ini. Talha bin Ubaidillah, Ubaidillah dan Sa'id bin Zaid. Apa tugas mereka? Tugas mereka Rasulullah suruh mereka pergi busing-busing di kawasan-kawasan sini semua. Tengok manakah tentera Quraisy? Apa yang mereka buat? Mereka dah sampai di mana? Jadi mereka menuju kepada arah yang jauh daripada tentara Quraisy. Mereka tak jumpa Quraisy dan tak dapat uh, jumpa cerita tentang Quraisy. Dan mereka kembali kepada Rasulullah. Mereka pulang kepada Rasulullah di badan badar selepas selesai berang. Mereka terkejut pun. Ya Allah. Jadi jadi berang tadi ya Rasulullah dikatakan ya. Jadi berang. Dan kamu dua-dua kerana kamu melaksanakan perintah dan tugas yang diberi oleh Rasulullah kamu juga dianggap daripada ahli badar jadi kamu ada hak untuk mendapatkan ghanimah sebahagian daripada ghanimah ahli badar jadi sayyidina Talha bin Ubaidillah dan sayyidina Sa'id bin Zaid dua-dua mereka badriyin yani daripada ahli badar أنت رأى مريكا جوجا ينفق مهجن في بلد أهل مأهلي تبيت في تحاضر بدر يأتي الحارث بن حاطب سيدنا الحارث بن حاطب رضي الله تعالى عنه أمره بما مر في بني عمرو بن عوف دي دي بري تقص عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم دي كوسان يبرنم بني عمرو عم بني عمرو بن عوف dia juga ada tugas oleh Rasulullah SAW. Ada dua sahabat juga kita pernah cerita tentang mereka sebelum ni. Mereka di dalam perjalanan bersama Rasulullah dari Madinah ke Badar, Badar. Subhanallah terbatah kaki mereka kerana perjalanan berjalan, itu um, macam terlalu keras dan tidak lurus sangat tanah itu sehingga jatuh dan batah kaki mereka. Subhanallah yaitu sayyidina Khawat ibn Jubair radhiyallahu anhu dan sayyidina al harith ibn as al harith ibn as dua-dua sahabat ini batah kaki mereka di dalam perjalanan kepada perang badar bersama rasulullah jadi dari tinggal jalan mereka pulang kepada al-madinah kerana kaki mereka batah rasulullah sallallahu alaihi wasallam dianggap dan dikira mereka juga daripada ahli badar. Mereka badriyin. Walaupun mereka tak dapat hadir di beram badar. Bahagala. Jadi jumlah yang uh, sama sallallahu alaihi wasallam li 14 rajulan qutilu fi badr juga rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberi uh, ghanimah sebahagian dari ghanimah kepada 14 sahabat yang meninggal di Badar. Bukan meninggal waktu perang, tidak. Lepas selesai perang kerana mereka ada banyak luka jadi mereka meninggal. Sebab ulama kata siapa-siapa yang meninggal dalam perang itu tidak ada hak untuk mendapatkan ghanimah. Ghanimah untuk orang yang dapat hidup selepas habis perang. Jadi lepas habis berang ada empat belas sahabat yang uh, tak dapat yakni, hidup lagi. Mereka wafat dan Rasulullah SAW bagi mereka juga sebahagian daripada daripada ganimah. Dan Nabi SAW antara ghanimah yang Rasulullah dapat daripada berang badar untuk dirinya sendiri iaitu bedang, uh, bedang yang bernama Zil Qifar. Bedang yang bernama al Qifar itu bedang yang eh uh, bedang yang uh, sangat istimewa. Bedang yang sangat istimewa. Itu antara itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dapatkan daripada perambatan itu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah dengan sahabat ketika mereka di dalam perjalanan ke Badar al-Madinah mereka sampai kepada satu kawasan yang bernama As-Safra. Satu kawasan namanya As-Safra. Di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh Ali bin Abi Talib bunuh satu orang kafir yang mereka tahan sebab sahabat Nabi tahankan 70 lebih orang kafir bersama mereka dan mereka bawa mereka kepada Madinah. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia melihat kepada uh, ila nadhir ada satu orang kafir yang begitu jahat dan sangat uh, uh bahaya untuk keselamatan negara dan keselamatan agama Nabi sallallahu alaihi wasallam pandang ke badannya ketika mereka berjalan An-Nadhir ini uh, orang kafir ni An-Nadhir dia bisik kepada kawan dia yang sebelah dia kata Muhammadun wallahi qatili. Dia kata. Demi Allah Muhammad akan bunuh aku. Sesungguhnya dia telah memandang kepada aku dengan mata yang penuh dengan mati. Ia ni pandangan dia, pandangan orang yang akan bunuh kepada saya. Ia ni dia dah faham pandangan Rasulullah kepada dia. Dia kata, aku dah nampak kematian pada, muka, pada mata Muhammad ketika memandang kepada aku kawan dia orang kafir dia kata demi Allah ini semua kerana engkau takut kerana engkau takut je kamu rasa begitu innaka kuntataghfirida bil-ajlabus lepas tu an ini dia minta mus'ab bin umair dia minta tolong daripada mus'ab bin umair dia kata يا مصعب أنت أقرب من هذا إلى إليّ رحما، يمولي بيهديك محمد، يعني قرابة دهن كل خديجة اسكتي، اسكتي، ديم، اوكي، اوكي، ما النظر ديك تك بعد مصعب بن عمير، قول الله سيّا تك الله دقن محمد، ما أفك الله tak bayar uh, biasa kalah uh, bayar bunuh saya demi Allah aku dah nampak dia macam nak bunuh saya Mus'ab bin Umair sahabat Nabi dia kata kenapa aku nak tolong kau kau lah yang banyak memusuh uh, memfitnahkan Al-Quran kitab Allah macam-macam kau dah uh, buat fitnah juga kamu antara orang yang kuat sangat menyiksakan uh, mengazabkan sahabat Nabi Muhammad SAW. Aku tak nak tolong kamu. Maka selepas itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh Sayyidina Ali bunuh An-Nadir. Al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh Sayyidina Ali bunuh An-Nadir. Al dan Rasulullah tidak melakukan sesuatu kecuali dengan wahyu dan kecuali perkara itu memang benar dan sesuai semua yang Rasulullah SAW bunuh mereka kalau mereka hidup la ilaha illallah banyak cabaran banyak kesusahan akan jadi banyak cabaran dan banyak kesusahan Hadijah lepas habis kelas nanti boleh main okey lepas habis kelas boleh main sekarang dengar kelas salli ala nabi baca selawat okey Ah. Rajuk kesian. dia rajuk. Apalah hisap tangan dia tu. Waktu itu insyaAllah kira ni selawat lah. Zikir. Baik. Kemudian. Uh, kakak An-Nadir ini yang dibunuh oleh Rasulullah. Ya Rasulullah suruh Sayyidina Ali bunuh dia An-Nadir. Uh, kakak dia dia kakak dia masuk Islam yakni di tahun pembukaan Makkah kakak an-Nadhr ini ya Rasulullah suruh Ali bunuh dia selepas Rasulullah bunuh an-Nadhr telah sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kakak an-Nadhr memohon kepada Rasulullah untuk melepaskan nabir abang dia. Dengan baik syair. Wanita-wanita Arab dahulu dengan tambah dia tulis atau uh, rekod, dia dengan otomatik dia boleh sebutkan syair. Yani berkara itu uh, senang uh, di sisi mereka. Dia, dia mem...

akan mendapatkan mudarat jika engkau lepaskan an-nazir abang saya ni bebaskan dia tak payah bunuh dia maafkan dia aku rasa kamu takkan rasa apa-apa rugi bahkan kalau kamu maafkan dia itu lagi menyakitkan hati dia dan akan memalukan dia kalau kamu maafkan dia sebab dia dah lah jahat macam-macam dia buat akhirnya lepas kamu dapat tahan dia kamu pun lepaskan dia jadi perkara tu akan memalukan dia dan uh, lagi, lagi, menjadi apa hutang budi besar kepada dia. Selepas sampai syair kakak An-Nadhir ini kepada telinga Rasulullah, Rasulullah mendengarnya, Rasulullah menangis sehingga basah janggut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menangis sehingga basah janggut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau balagani hadha asy qabla qatlihi lama nantu Kalau syair ini sampai kepada telinga aku sebelum aku menyuruh Ali bunuh An-Nadir, aku akan bebaskan dia. Aku pasti akan bebaskan dia sebab aku kisian kepada kakak dia dan aku akan terima permohonan kakak dia. Uh La ilaha illallah. An-Nadir ini yang dibunuh oleh Rasulullah. Yang Rasulullah suruh Ali bunuh dia. Lepas selesai berambadar. Dia mempunyai satu adik. Uh, adik dia namanya An-Nadir. Dia nam namanya Abang namanya An-Nadhir, Nadir. Ini jahat sangat. Adik dia An-Nadhir, dia Islam. Dia antara Muhajirin. Dimasuk Islam di tahun pembukaan Makkah. Ya yani tahun ke-9 atau ke-10. Di tahun itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi hadiah kepadanya 100 unta. 100 ekor unta An-Nadhir ini yang Rasulullah bunuh abang dia. Sebab itu ramai orang yang waktu berang Rasulullah sahabatnya bunuh ayah dia atau abang atau adik. Tapi mereka akhirnya sayang Rasulullah dan benci hati keluarga mereka tu yang dibunuh. Sebab mereka selepas semakin lama, semakin lama mereka memusuhi Rasulullah, berang Rasulullah, berlawan dengan Rasulullah. Akhirnya mereka nampak dengan terang, dengan jelas bahwasanya Muhammad ini memang nabi. Muhammad ini memang nabi. Yani mereka rasa yakin ya Rasulullah SAW ini memang nabi betul-betul. Maka -betul. An-Nadir ini ketika Rasulullah memberi seratus unta kepadanya dan datangnya seseorang lelaki yang menyampaikan berita gembira kepada An-Nadir ini. Dengan apa? Dia kata, Untullah engkau. Ada khabar gembira. Tahu tidak? Muhammad telah memberi hadiah kepada kamu seratus unta. Dia fikir An-Nadhir akan merasa terharu, gembira dan yang wow, yang seratus unta itu memang banyak sangat betul dan kaya terus jadi. Tetapi An-Nadhir ini kerana dia masuk Islam dengan jujur, dengan betul-betul dia sayang kepada Rasulullah, sayang kepada Islam bukan kerana bukan masuk Islam kerana ingin mendapatkan kemewahan dan uh, hidup yang senang. Sebab ada bahagian orang pun masuk Islam sebab nak dapat apa hadiah muallafa yang macam tu. Jadi An-Nadir ini dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memang selalu memberi siapa-siapa yang baru masuk Islam muallaf Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagi banyak hadiah bagi duit supaya Uh, lembutkan hatinya dan uh, dia cepat apa lagi memeluk kepada Islam lagi istiqamah dan lagi tetap di dalam agama Islam. Tapi An-Nazir ini dia kata la akhudhu aku takkan mengambilnya. Saya takkan ambil 100 unta tu. Aku tak nak sebab aku aku rasa Muhammad memberi kepada aku 100 unta itu kerana saya baru masuk Islam seolah-olah Rasulullah ingin memlempukkan hati aku aku takkan mengambil rasuah untuk Islam saya masuk Islam dari hati saya saya yakin dengan Islam yakin dengan Rasulullah wahai Rasulullah engkau tak perlu memberi kepada saya apa-apa hadiah untuk saya kekal di dalam Islam saya memang akan kekal di dalam Islam walaupun tidak memberi saya apa-apa hadiah subhanallah Luar biasa iman Sayyidina An-Nadir. Dan biza an, seperti langit dan bumi antaranya dan abang dia. Iaitu An-Nadir. Tapi selepas sampai yang seratus unta itu kepada An-Nadir. Dia kata tak nak ambil. Tapi orang yang bagi khabar gembira kepadanya dia kata ini memberian dari Rasulullah tak boleh ditolak. Jadi kamu kena terima. Tak elok, tak sesuai, tak beradab. Tolakkan memberian Nabi. Nabi SAW bagi kamu hadiah, kena terima. Tidak elok, tidak bagus daripada kamu. Kita dah tahu iman kamu memang tinggi. Tapi terimalah. Ini hadiah dari Rasulullah. Macam tu juga kalau orang besar, orang yang hebat atau guru atau ulama yani atau orang yang hebat dia bagi hadiah kita kena terima atau sultan atau seorang pemimpin kalau dia bagi hadiah tidak elok kita tolakkan kita tolak tak tidak mengambil hadiah itu kita apa kita sebahagian daripada kita menghormati orang yang besar itu kita terima hadiahnya Nanti selepas tu kita nak bakai-bakai, kita nak bagi kepada orang lain, boleh. Nah, jadi An-Nazir selepas mereka kata ini memberi Rasulullah, dia ambil. Dia ambil seratus unta dan dia bagi, orang yang bagi khabar gembira tu dia bagi sebuluh ekor. Dia bagi sebuluh ekor kepada orang yang datang membawa khabar gembira itu. Dan ini antara sunnah. Antara sunnah dan uh, akhlak orang Arab dahulu. Dari sebelum Islam, dari sebelum Islam orang Arab, kalau ada sesiapa datang membawa kabar gembira kepada mereka, mereka mesti akan memberi hadiah kepadanya. Kadang-kadang mereka memberi hadiah apa yang ada di tangan dia atau rida atau unta atau macam-macam. Tetapi biasanya kalau ada sesiapa datang bawa kabar gembira, mereka mesti akan memberi hadiah kepadanya. Kemudian Rasulullah SAW bersambung perjalanannya sehingga mereka sampai kepada satu kawasan yang bernama Irkut Tabiyah. Lepas mereka sampai kepada Irkut Tabiyah, uh, yani di kawasan itu ada pokok besar. Rasulullah dan sahabat turun di bawah pokok itu rehat. Macam kawasan rehat di sana. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pandang kepada Uqbah bin Abi Ma'ith. Uqbah bin Abi Ma'ith antara orang yang balik jahat lagi jahat macam Abu Jahal dan lebih teruk. Dan dialah yang meletakkan benda-benda yang najis atas kepala Rasulullah waktu sujud. Dan dia yang cikik leher Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai Rasulullah dah tak boleh nafas. Iaitu Uqbah bin Abi Ma'ith. Jadi lepas tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lepas mereka sampai kepada Al-Qudbiyah, Rasulullah SAW suruh Uh, seorang sahabat bunuhlah aquba bin abi ma'in ini orang ini tidak sepatutnya hidup lagi sebab kalau dia hidup lagi dia akan bakarkan fitnah lagi sebab apa nabi sallallahu alaihi wasallam sekarang dia mengaturkan dan mengurus dan memberi perintah dia sebagai nabi daripada Allah melaksanakan wahyu apa-apa wahyu daripada Allah juga sebagai pemimpin sebagai sultan sebagai raja sekarang Rasulullah nabi dan pemimpin umat Islam. Jadi Rasulullah yang boleh memberi arahan dan uh, mengikuti maslahat untuk umat. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada maslahat umat Islam ni Uqbah bin Abi Ma'id ini dia kena dia kena mati. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia suruh ah uh, seorang sahabat membunuh Uqbah bin Abi Ma'id اله لا اله الا الله دنيا من بنو عقبه بن ابي معيط صحابه برنامة عاصم بن ثابت عاصم بن ثابت رضي الله تعالى عنه لا اله الا الله كم سني Uh, ketibaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Al-Madinah uh, dan bagaimana sahabat Nabi dan ahli Al-Madinah sambut ketibaan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Al-Madinah dan bagaimana seorang wanita Yahudi meletakkan rasun dalam makanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baru Rasulullah sampai kepada Al-Madinah ini yang insyaallah kita akan من تاكايا بادكلية ين أكندت أن صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته